Once again, welcome back to Drive FM channel. Tiki tiki. What? Okay, so hari ni saya nak buat konten santai-santai sahaja, iaitu konten vlog ke Kelantan. So hari ni kita akan pulang ke Kelantan, pulang ke tanah air. Pulang ke tanah air dia lah, sebab kita nak melahirkan di sana. So doakan semoga dipermudahkanlah segala urusan. Kat belakang ada Grace, nampak tak Grace dengan Tommy tu? Kejap lagi nak bertukar balik tu, nak letak sebelah-sebelah. So yeah, let's see how perjalanan goes. Berapa banyak kali berhenti. So kita akan ke Kuantan dulu, baru kita ke Pasir Mas. Ni korang, sejuk baru je bangun sebab nak terkencing sebenarnya. So tengok, macam biasalah kita singgah toilet dulu. Harap korang dengar suara Jo. Bangun sebab nak terkencing je sebenarnya. So ala-ala ni dia pergi isi minyak. Aku tak nampak ni pula. Gitulah, aku barai. So jom lah kita jalan ke stesen minyak kat belah sana. Let's go. Wah, kat sini macam cerah sikit. Barai gila ni, aku macam ngantuk. Sebab actually pagi ni baru Jo kemas beg. Baru nak kemas beg pagi tadi. Sebab kita orang busy lah semalam. So macam tu lah. Tak beli air, dahaga. Jom lah kita. Okay, so settle. Kita dekat mana dah sayang? Baru nak masuk airway ni. Baru nak masuk airway, baru keluar KL lah kan. So singgah beli wet tissue. Tiba-tiba aku risau kalau tiba-tiba Grace dengan Tommy terkencing ke apa, perlu aku nak bawa wet tissue. Tapi soalnya diorang tak kencing pun. Lepas tu beli jajan-jajan sikit, kupu ikan. Jom lah kita gerak. Isinya sayang, sebabnya muka isteri awak ni. Kita dah sampai sempat di negeri Pahang. Second toilet, I'm done. Let's sambung tidur pula lah. So, alhamdulillah kita dah sampai Kuantan. Sayang. Kita dah sampai Kuantan. So, benda pertama sekali adalah cari toilet. Lepas tu, kita akan pergi kedai Kak Pia, kakak saya. Kita makan dulu kat situ. Kita bagi-bagi barang sikit. Jo ada bawa hadiah. Hari tu pun pergi kakak Jo. Birthday family Jo semua dekat-dekat. Hari tu kan Jo buat budi Mama, Mami Jo, Papa Jo. Budi Kak Pia bulan 10. Terus semua dekat-dekat je. Budi Mami Jo 19 hari bulan 10. Kakak Jo 20 hari bulan 10. So semua dekat-dekat. Jo je special bulan 6. Wow. So tak adalah aku berebut dengan orang lain kan. So yeah, lepas tu Jo belikan perfume juga untuk nenek Jo. Sebab nenek Jo dia kata perfume dia dah habis. So ya, yeah, kita nak jumpa nenek Jo jugalah. Sekejap lagi kita tengok sekejap lagi. Kita rangkaian ketiga, kau rasa ni ketiga ke keempat? Tak perlu tak ingat dah toilet ni berapa ni. Tapi begitulah, so jom kita ke kereta. Cantik lah Habibie. Wow. Yeah, cantik lah Habibie. Kata isi minyak. Ada sampai restoran Kak Pia. Wow. Dengan suami dia.
more relocator. Alhamdulillah ya. Alhamdulillah. Saya drive, saya tidur je kat tepi. Saya paling function. Betul, saya yang paling function dan paling bersemangat untuk saya. Ha. Marissa. Cantiknya awak ni Marissa. Amin. Ini Mariam. Nama Karis. Marissa. Mariam. Orang berjanji kau pakai brown brown. Ria. Kembatika. Dia selalu cakap ni kembatika. Ria, happy birthday. Aku ni je sempat jumpa. Welcome. Wow, collection lagi. Yeah. Raspberry. Welcome. Dah sampai nak bagi Nani perfume. Nani. Perfume untuk Nani. Oh, thank you Nani kau. Tak adalah, tak tahu. Ni saya beli yang baru. Oh, minat lama-lama. Tak adalah, kita beli yang baru lah. Oh, dia father you. Nani pilih jaga kesihatan. Jangan pun makan ubat. Date sekarang dah pukul 5.40. Kita masih menunggu mama. Lepas tu kita nak gerak dah. Cuaca pun kita orang tadi duduk kat luar, sekarang masuk dalam sebab orang hujan. Ush, kenapa mata saya macam ni? Ngantuk. Saya? Saya. Dua-dua kita. Sekejap lagi masuk kereta sama tidur. Boleh? Untunglah boleh tidur. Saya tolong tidurkan untuk sayang. Bagus. Suruh anak muka yang... Tengok siapa baru balik sekolah eh? Kau balik sekolah? Sini, sini. Kan? Ni anak pertama kakak saya yang semai. Macam saya ke? Buat pis. Justin Bieber ni. Ni Justin Bieber. Penat belajar eh. Rasa macam mana tiba-tiba okay. Bunyi. Bye-bye. Macam mana bunyi? Okay. Korang, so sekarang dah pukul 6.30. Kita dah nak balik. Gerak ke Kelantan. Thank you, Kak Pia. Bye semua. Thank you so much. Selamat selalu. Guys, korang yang mana duduk area Kuantan ni, korang kena datang sebab sedap gila semua keadaan dia. Gentle, sedap kalau saya kat sini. Tak luar, keluar tangan. Kalau saya kat sini, saya datang hari-hari tau. Tengok, full. Student apa? Student, tak. Keep apa, something lah. Okay. Okay korang, so sekarang baru nak perjalanan ke Kelantan. Mana eh? Tadi saya tengok dia tulis hentian sebelah Kelai. Apa eh? Tak ingatlah. Hasilnya lupa. Aku entah. Ha, tapi kat Terengganu tu lah. Ha, gitu lah. Right guys, so sekarang kita sampai dekat Renal Ajil. Macam biasa berhenti untuk kecing. Kali ke berapa dah? Oh, 5 ke 6 kot. Ha, 5 ke 6 tahulah. Tapi tengok editor tak lama buat apa. Women. Oh, ni sini.
terbaru sekarang pukul 10.40 dah. Baring gila. Riz pun dah sakit leher dah. Share sayang. Kucing kita pun dah kelaparan kat belakang tu. So yeah. Sekarang ada balik ke Pasir Mas. Ada lagi setengah jam macam tu lah. Lepas tu ya. Kita nak rehat. Ya Allah barangnya. Okay lah, bye. Okay, this is our last toilet kat sebelum balik. Settle. Settle ke toilet. Alang-alang tu dah sisi minyak. Dekat Petron baru, dekat tahulah, dekat Kelantan lah, dekat tahu Petron baru ni. Cantik dah, oh lah toilet dia. Dekat belakang lah tapi gelap lah. Seram juga. Okay guys, kita dah sampai. Alhamdulillah. Jom-jom, nak-nak-nak. Jom-jom, kita nak salam jap. Okay guys, so kita dah sampai rumah. Alhamdulillah. Terbaba. Okay, so alhamdulillah lah selamat sampai. And tak ada apa-apa berlaku. So so vlog kali ni dia lebih kepada berapa kali John nak pergi toilet. Gitu. Selamat. Selamat kepada para suami. Kalau isteri korang mengandung tu biasa kalau kita toilet. So hope korang enjoy. Kita akan buat banyak konten menarik insyaAllah kat Kelantan ni. Wow. Selagi belum bersalin. Yeah, and thank you yang mana mendoakan kita orang. Thank you guys. Sampai jumpa di next episode. Bye bye. Assalamualaikum. Cikit-cikit. Puat kali. Tak, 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 tak